Assalamualaikum, hai, saya Nabila Khairunisa, berasal daripada Kedah. Saya telah memilih bidang periklanan sebagai kajian akhir saya dalam Matrik Show 2017 dan subjek mata saya ialah kuih cincin. Tujuan utama saya ialah ingin mengangkat semula keunikan kuih tradisional masyarakat Sabah supaya selari dengan kuih-kuih moden yang terdapat pada masa kini. Memandangkan produk kuih cincin ini tidak begitu dikenali, oleh itu saya mempromosikan kuih tradisional melalui bidang periklanan. Sekian, terima kasih.